Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat atau KPWKM meminta kerajaan menambah segera bilangan pegawai pelindung kanak-kanak Jabatan Kebajikan Masyarakat atau JKM bagi menangani kes penderaan dan pengabaian kanak-kanak. Menterinya Datuk Seri Rina Harun berkata penambahan itu bagi memenuhi keperluan yang kini mendesak berikutan ketika ini nisbah seorang pelindung kanak-kanak adalah untuk 50 hingga 100 orang berbanding keperluan ideal seorang pegawai adalah 30 hingga 35 kanak-kanak. Katanya keadaan kini bilangan tidak mencukupi berlaku di negeri berkepadatan tinggi seperti Selangor, Kuala Lumpur dan Perak manakala seorang pelindung mempunyai hingga 100 kes membabitkan kanak-kanak. Tambahnya jumlah yang diterima sekarang tidak mencukupi walaupun pada 2020 Jabatan Perkhidmatan Awam atau JPA meluluskan secara berfasa seramai 1,122 pegawai itu untuk tempoh 5 tahun dan setakat ini pihaknya menerima seramai 474 orang untuk 2021 dan 2022. Terdahulu Rina melawat dua kanak-kanak dipercayai mangsa dera di Hospital Ampang yang diselamatkan kemarin ketika cuba melarikan diri selepas terperangkap pada belebas tingkap di tingkat 4 sebuah kondominium di Jalan Cahaya 13 Taman Cahaya Ampang.